Mau beli tengah. Ini Oke. oke. Soal ini tajuk heat dengan elektronik. So, trial 2009. Section B, question 9. Okay, two beakers X and Y are initially filled with equal amounts of boiling water. Okay, so dua-dua beaker ada boiling water, sama amount, sama volume lah. 50 gram of tap water at room temperature is added to beaker X. Beaker X kita tambah air baik, 50 gram. While 50 gram of ice is added to beaker Y. Tambah 50 gram ice dekat beaker Y. The final temperature of water in both beakers are shown in diagram 9.1. So ada termometer lah dekat diagram tu. Okay, soalan knowledge. What is meant by heat capacity? Siapa ada idea? The mass, the amount of heat, amount of heat energy required to increase a substance temperature by 1 degree Celsius. Yeah, amount of heat required, amount of heat energy required, so A satu, amount of heat energy required to raise temperature of a substance by 1 degree Celsius. So no, tak ada lah 1 kilogram. Kalau dia specific heat capacity baru ada 1 kilogram lah. 1 kilogram of substance. Okay, A2. Compare temperature drop of the boiling water in beakers X and Y. Okay, compare temperature drop. Yang ada tap water ke yang ada ice lagi banyak? Drop dia. Ice. Ice lagi banyak lah. So, dua. Tadi ayang si kamu main parang-parang. Main kata-kata. Kamu main kata-kata. Of the boiling water. Beaker X is lower than beaker Y. Okay, ini dash yang pertama. Dash yang kedua, quantity of heat released by boiling water. Heat released. Arif pun masih dia. By boiling. So quantity of heat is. Ujung masih. Yang mana? Beaker X ke beaker Y? Y. Beaker Y. Ke. Beaker Y masih lagi tinggi. So beaker X less than beaker Y. Next, quantity of heat absorbed. By tap water or ice cubes. Pernah ada dua jawapan lah kat sini. Quantity of heat absorbed by tap water and ice cube. So tap water ke ice cube yang banyak absorb energy? Ice cube. Ice cube banyak lah. Kata ice cube. Go down first. Tap water less than. Okay. Bisa.
Next, assuming there is no heat loss to the surrounding, relate the heat capacity of water to its state of matter. So, relationship sepatutnya dua markah. Membuat ayat. Okay, since the heat. Rejung tadi motor nak tak? Tadi motor naik dua orang. By boiling water. Is equal to the heat absorbed by the ice cube. Maka solid water bigger. Okay, boleh? Okay. So itu dia ayat dia. Formula temperature drop. Lepas tu heat release, heat absorb. Lepas tu kita kena relate lah heat release dengan heat absorb tu sama. Maka kita tengok yang heat release paling banyak tu dan heat absorb paling banyak adalah ice cube. Kita kata solid water has bigger heat capacity. Okay, boleh? Clear? Boleh lah. Clear. So lima markah. Conceptualizing. Ni tentang konsep je lah. Soalan ni konsep. Compare-compare betul di test kita punya konsep. Okay, soalan B. Diagram 2.2 shows a cooling pad used to lower the temperature of a person having a fever. The pad consists of a gel and is cooled in a refrigerator before it is placed on the forehead of the patient for faster body heat removal. Using physics concept, explain why gel is a good cooling agent in a cooling macro format. So like explanation, how many points that we have to write? Five. The best is five lah. Five. So konsep apa kat sini kita nak guna konsep apa? Kita kena fikir konsep dulu. What's the thermal equilibrium? Apa konsep dia? Specific. Dia ada dua, dia gabung dua konsep. Tapi the stronger concept is specific heat capacity. The weaker concept is thermal equilibrium. Nak selamat, kita kena pilih dua-dua ni dalam ayat. Sebab apa dia specific heat capacity ni stronger? Sebab dia kata good cooling agent. Good. Dia tak kata as cooling agent saja. Dia kata good. Bila good dia ada kaitan dengan specific heat capacity. Maka ayat pertama, kita mesti mula dengan dia masuk peti ais. So when the gel is in refrigerator, it's lost of heat energy. Okay, next. Good thing that too. Contact with the forehead, heat energy transfer from forehead to gel. Okay, to next gel. Bau heat capacity tadilah. Gel has larger specific heat capacity. Thus,
can absorb higher amount of heat. Conclusion. It reach thermal equilibrium. Maksudnya dia keeps going absorb energy sampailah dia reach thermal equilibrium. Sebab bila dah reach thermal equilibrium, dia tak boleh absorb dah. Maka tu dia punya conclusion dia. That's the end lah. Result dia. Patient's body temperature decrease faster. Clear? Clear. Okay. So clear. Macam mana kita tahu cell tu has larger specific capacity? Kenapa? Macam mana kita tahu? Macam mana kita tahu? Sebab dia dalam soalan dah kata dah good cooling agent. Maksudnya dia boleh absorb banyak heat. Oh, maksudnya dia dia lagi banyak heat yang diperlukan lah nak naik temperature satu kan? Ya. Yeah. Okay. Sampai dia sama temperature dengan badan orang tu lah. Cuma itu lebih. Okay. Okay. Boleh? Boleh ya. Okay. So next. Okay. See soalan apa ni? Soalan? Soalan modification. Modification. Okay. Diagram 9.3 shows a thermometer on display at a souvenir shop. The thermometer is not suitable for physical laboratory work. Yalah, kalau tengok gambar ni macam mana kita nak buat eksperimen tu kan? Sebab thermometer kat mama kita lagi advance lah. So dia ada plastik capillary column. Dah lah guna plastik. Thermometer scale Fahrenheit. Thermometer liquid red in color. Okay. So using appropriate physics concepts suggest and explain modifications needed in the structure, okay, structure, one point, design, two, of the thermometer to suit a school's physics laboratory. So kita punya thermometer kena boleh guna dekat lab lah. The modifications must include the following aspects. Thermometer reading, thermometer materials and structure. Okay, so semalam ada orang tanya lah, dekat mana kita nak tengok kita tak boleh salin ayat sebagai apa reason tu kan, dekat mana? Dekat yang ni saja. Atas boleh. Kalau ada perkataan atas yang tak sama dengan yang bawah boleh. Sebab yang ni kita panggil penjelasan lah. Penjelasan soalan kan, dia nak describe gambar. Yang bawah arahan. Maka arahan yang tak boleh salin sebagai reason. Okay, clear. Dekat mana kita nak start tengok jawapan kita tak boleh sama dengan ayat soalan adalah daripada arahan. Okay, boleh faham? Alright. Okay. So modification berapa isi? 5. 5 isi. 5 isi 10 markah. So dekat sini kita boleh cakap dah lah, plastik ni kita kena ubah, thermometer scale kena ubah, color pun kena ubah, dah 3 dah, 2 lagi. Structure, design yang memenuhi thermometer reading, thermometer scale lah kan. Thermometer material tu plastik semua ni. So, this structure and design lagi dua lah. Okay, kotak.
Modification. Aspek yang pertama, kita nak ubah structure ke apa ni, bahan semua mister material. Glass. Reason kenapa kita nak glass? Macam mana cakap? Tahan capacity ataupun high boiling point. Sebab kita tak mau lebok lah kita punya termometer tu, yang tu je lah. Kalau kita guna plastik memang lebok. Okay, next kita nak tukar scale, termometer scale. So termometer scale kita nak guna scale apa? Celsius. Yes. Sebab reason dia? Standard. Apa ni? Scale for laboratory experiment. Okay lah. Walaupun Kelvin is the SI unit, tak ada lagi termometer Kelvin lah. Yang pernah saya jumpa tak pernah ada termometer Kelvin. Sama ada termometer Celsius atau termometer Fahrenheit. Wow je lah. Kelvin tu kita akan tambah je 273 nanti. Okay, termometer liquid. Kita nak color dia silver, shiny. So easier for light to be reflected. So easy to read pun boleh. Easy to read. Easy to read this. Silver and shiny. Okay, lagi dua tambah. Kita nak pilih kat mana? Bawah ni. Pilih ke bawah ni. Bulb. Thermometer bulb. Sebab dia minta structure. Kita cakap pasal thermometer bulb. So macam mana thermometer bulb kita? Thin. Smaller. Yeah, for the light to be reflected. Smaller smithing. Kita nak bak kita tu dia punya dinding dia nipis. For heat to transfer. Easier for heat to transfer ataupun more accurate reading. Accurate ke sensitif cikgu? Sensitif pun boleh. Accurate pun boleh juga. Accurate sebab kalau termometer tu apa dia punya dinding dia tebal, dia lambat nak thermal equilibrium tu. Maka kalau kita tengok dia dah, kalau kita nampak dia macam dah berhenti tapi sebenarnya dia masih lagi ada exhaust heat lah. Maka kita tak boleh ambil reading tu sebagai accurate. Maksudnya thermal equilibrium tu lambat. Kita nampak lambat dia naik. Tapi kita nampak macam dia dah berhenti. Tapi sebenarnya dia masih lagi naik. Okay. Cikgu, yang dinding tu, yang luar dia ke ataupun yang dalam tempat liquid tu? Bak. Tahu bak? Bak yang kat bawah tu. Bak dia yang hujung tu kan? Ya, hujung tu. Dinding dia ada satu je lah, mana ada banyak lah. Maksudnya dalam termometer tu lah. Dalam bab, bukan bab tu lah, luar bab tu. Indik. Ni kan bab, sekarang kita ada termometer. Lepas tu kita ada bab kan.
Ah, yang ni je lah. Bahagian ni je. Kan dia buat daripada metal, nampak ni, yang lain semua glass. Yang ni metal, yang metal ni punya dinding dia. Dalam ni ada mercury. Dia bukannya metal saja. Dalam ni ada mercury, dia macam kantung. Dalam ni ada mercury. Tempat simpan mercury lah macam tu. Okay, clear. Okay. So next kita nak cakap structure apa lagi termometer ni. Dia punya tube lah. Capillary tube. Termometer capillary tube. Macam mana tube dia? Narrower. Yang ni kita boleh cakap sensitive and accurate juga. Accurate reading. Satu, sensitive ni maksudnya dia boleh baca 0.0 berapa pun boleh. 0.01. Tapi temperature scale selalunya 0.1 lah. 0.01 nampak advance sangat lah pula kan. 0.1 dia boleh baca. Accurate maksudnya kita punya bayangan tu, kalau memang waktu sepatutnya dia naik sebanyak 10 cm, maka kita dapat bacaan pun memang 10 cm. Macam tu lah maksudnya accurate tu. Memang kena dekat the bull's eye. Macam tu, accurate. Okay, apa lagi yang kita boleh tambah selain daripada capillary tube? Kita boleh cakap range of temperature. Kita boleh kata range of temperature from negative 10 until 110. Sebab reason dia kenapa kalau kita nak negative 10 sampai 110. Standard. Selain daripada perkataan standard, kita boleh kata can measure boiling point and melting point of ice. Macam itulah. Kalau kita letak kosong sampai 100, kita macam tak pasti sebenarnya boiling point water tu 101 ke kan, 102 ke. Maka perlulah lebih sikit daripada 100 dan kurang sikit daripada kosong. Okay, faham? Okay. Expect dia apa dia? Range? Range dia negatif 10 sampai 110. Sebab kita nak make sure betul-betul dia punya, dia berhenti dekat 100, bukan terlebih, ataupun dia berhenti dekat kosong, bukan kurang. Okay, dan temperature kat lab pun memang negatif 10 sampai 110 lah. Okay, next. Soalan elektronik trial 2017. Okay, elektronik ni dia memang complicated sikit lah dia punya soalan dia ni. Kita tengok, diagram 12.1 shows a plant watering system. Diagram 12.2 shows the circuit of the system. Okay, ada dua gambar. When the condition of the soil is less than 5 volt, the soil is considered dry. So, kalau soil tu ada benda lah, elektrod ni lah, yang ukur kelembapan tanah. Kalau elektrod ni dia baca 5 volt, kira tanah tu dry. Okay, on lah. On, logic one. So kita ada, kita punya circuit, ada transistor, kita ada diode, kita ada relay switch. Apa kena kenal lah benda ni sebab dia tak label. So kita ada secondary circuit. So kita ada rheostat. Yang ni bateri dan yang ni resistor biasa lah. Okay, kita tengok soalan knowledge. Soalan knowledge A1, name the component label J. Component label J. So yang ni lah, apa nama dia?
Transistor. Nak jawab spesifik pun boleh. NPN. NPN transistor. NPN transistor. Nak jawab transistor saja pun boleh. Okay. State the function of component J. So kita punya circuit ni as amplifier ke as automatic switch? As automatic switch. Apa kena pasti yang tu pula. Transistor ada dua function, amplifier ataupun automatic switch. Tapi ni jawapannya as automatic switch. Based on diagram 12.2, explain how the watering system works. So ni tiga markah. Okay, tapi kita jawab style macam tak markah juga lah. Maksudnya 5C. Dan tak ada orang kata apa, tak rugi lah. Walaupun kita jawab lebih. Kemungkinan dan no. Dan semua jawapan pun rasanya dia bagi 5. So konsep dia dah bagi tahu lah kat atas pun. Dan apa? Transistor as automatic switch. So start. So kita start daripada soil lah. When the electrode detected soil, dry soil, this is fine gold. The base voltage higher. Next. Base current flow into the transistor. Concept transistor switch on. Conclusion collector current flow. Switch on the relay switch. Switch on the relay switch. Result. Secondary circuit. Switch on. And that's for watering system lah. Okay. Ah, watering system works. Watering system works. Okay, faham? Boleh? Tapi kenapa kau ada detect 5 volt tu, base tu jadi higher? Sebab apa dia kata kalau dry dia less than 5. Bukan less than 5 volt tu. Sekejap, tengok balik soalan. Okay, less than 5 tu, less than 5 tu. So, elektrod dia pula tu dekat apa bahagian apa dah. Dah. Kau circuit satu lagi, bukan base, circuit base, circuit apa dah. Kita kena tambah less than 5 dekat jawapan itu. So elektrod tu duduk dekat, bukan base. Dia duduk dekat collector circuit kan. So kalau sini high, sini low, maka bawah high. Bila bawah high atas collector current, collector current base current low, maka collector current pun low. Okay. So macam mana cikgu? Apa? So okay, faham. Okay. Kalau atas. Faham semua betul kan ni? Sekejap kita nak continue benda lain pula. Boleh?
Boleh? Boleh. Okay. So that explanation lah. Sebelum ni kita buat transistor as amplifier. Sekarang transistor as automatic switch. So dia punya orang kata apa? Explanation dia lebih kurang sama, cuma kita kena tukar sikit lah dia punya ayat dia tu. Kalau as amplifier kita kata dekat conclusion ni, large collector current flow. So ada louder sound ke yang menyebabkan dia amplifier punya. Yang lain semua yang atas ni sama. Yang atas sama. Okay, soalan B. Soalan B adalah making decision. Okay, as automatic now, okay, as an automatic washing machine will only operate when the start button is on. Okay, start button on, lid is closed. Ada dua orang kata apa, dua condition. Mula-mula start button on, lid is closed. So start button on tu logic. Logik dia satu. Lid close, logik pun satu. Okay. You are required to investigate the characteristics of the automatic washing machine in table 12. Explain the suitability of each characteristic and determine the most suitable washing machine to enable it wash clothes and comforters efficiently. Give reason for your choice. So semua ayat ni tak boleh guna dalam jawapan reason, especially perkataan efficiently. Dia akan read that. Perkataan efficiently. So kat sini dia ada key, dia bagi ke kunci. W tu mass sensor, X start button, Y lid, Z water level sensor. Okay, W, X, Y, Z. W, Y, Z. So W yang ni mass sensor, X lid ke? Okay. Oh, start button. X start button, Y lead. X start button, Y lead. Yang ni water sensor. Water sensor. Okay. Soalan dia. Oh tak, mungkin pula soalan dia. So kita ranking terus. Ranking yang pertama, load capacity. So kita nak macam mana? Paling tinggi. Yang paling? Paling tinggi. Tinggi lah, yang paling banyak. So nombor satu, nombor dua, nombor tiga, nombor empat. Okay, specification kat sini ada macam-macam. Pertama sekali kita tengok mass sensor dulu lah. Apa ada mass sensor? Q dengan S. Satu, satu, empat, empat. Lepas tu kita tengok logic gate. Logic gate untuk outer controller dulu. Kita nak OR ke kita nak AND? AND. AND. So yang ni nombor empat. Nombor satu, nombor satu, nombor empat. Lepas tu kita nak tengok inner controller. AND ke OR? N. N juga. Satu, satu, empat, empat. So ada empat isi lah. Maka total 13. 13. 2, 3, 4, 5. 5. 7, 8, 8, 11, 12. 9, 10. 10. So jawapannya adalah? U. Yang pertama, load capacity.
oxygen can wash more volume of fluid. Large mass of fluid mingling at the same time. Okay. Dia buat efficiently lah kan. Kita boleh basuh banyak dalam satu masa. Tapi jangan duk cakap efficiently. Okay. Load capacity. Lepas tu mass enter. Present. Reason to detect. Amount to determine the level of water required. Boleh lah level, tapi ada boleh lah detect amount of water required. Detect amount of water required. Save water pun boleh. Save water. Maksudnya kalau dah sampai berat yang sesuai, maksud dia akan turn off water punya pipe tu. Kau okay. Boleh jimat saya. Dia kan efisien jugalah kan. Okay, next. Outer controller. Outer controller and gate. Sebab activate and start button on and lid close. Inner controller and gate. Inner controller bila water sensor dah cukup kan. Activate when water sensor detected sufficient volume of water, amount of water. Okay. Lagi satu, selain daripada ayat yang outer controller ni, kita boleh cakap for safety reason pun boleh. Sebab kalau lid tak close, mesin dah jalan, maka bahaya lah. Kalau ada baby ke main panjat masuk dalam tu ke apa kan. Kalau baby tu panjat dah dibuka lid tu, dia akan automatic off. And gate lah. Activate when water sensor detected. Okay, faham? Faham. Nah, yang inner controller ni pula dia akan on bila ada ayak. Atau ayak tu cukup. Kalau tak ada ayak kering, buat apa nak on kan? Pusing baju kering. Okay. Faham? So, ayak fusion. Q. Choose Q because large load capacity, high mass sensor, and for both outer and inner controllers. Okay, settle soalan. Okay, semua puas hati dengan jawapan? Okay. Okay, boleh. Okay. So, kita tengok soalan yang terakhir. Soalan calculation. Okay, diagram 12.3 shows a light control switch circuit. Light control switch circuit to turn the bulb on or off. Okay, macam biasa ada transistor kat sini, ada emitter reading, ada apa ni nama dia ni?
LDR. LDR. Okay, number one, determine the potential difference across CD. Yang ni lah. Senang saja, tengok ya. But number 6 volt. 6 During daytime, the value of K can be assumed to be 500 ohm. Calculate reading of ammeter. Okay. So current lah, dia suruh kira current. Bawah 500 ohm, atas 100 kilo ohm. So effective resistor dulu. 10 kilo ohm tambah 500 ohm. Akan dapat 10.5 ohm. 10.5 kilo ohm. Ataupun 10,500 ohm. So R effective. So guna Ohm's law. V untuk I R. I sama dengan V bahagi R. V kita 6. Volt. R kita 10.5 kilo ohm. So kita tengok. Set. 10.5. Beta. 5.9 times 10 to the power of negative 4. Thank you. Okay, semua dapat jawapan tu? Right. Okay. Jawapannya logik lah. Sebab transistor tak boleh large current flow. Dan kita punya jawapan kita kecil lah current kita. Okay. Seterusnya, in the dark, the potential difference across component K is 5.4 volt. So waktu dark, yang bawah jadi 5.4 volt, yang atas tinggal 0.6 volt. Ini kita panggil konsep potential divider. Dia bahagi potential tu. Okay, J is activated. Calculate the value of K. Value of K. Oh, resistance lah. Okay. V equal to I R. R equal to V bahagi I. 5.4 volt bahagi 5.71 times 10 to the power of negative 4 ampere. So akan dapat berapa? $9,450. Okay, boleh? Okay, senang je lah soalan ni. Dia tak suruh kira pun potential divider. Kalau suruh kira potential divider, apa kena buat ratio? Ikut resistor. Siapa yang dapat banyak potential? Resistor tinggi ke resistor rendah? Rendah. Resistor? Rendah. Tinggi yang akan dapat banyak potential difference. Current dia low lah. Okay. Okay, boleh? Boleh. Okay, itu saja untuk hari ini. Jangan lupa kuis lah. Kuis tahun 2011 pula. Okay, itu trial saya dulu lah waktu yang make. Okay. 2011. Okay, boleh? Tak ada soalan nak tanya? Tak ada. Soalan hari ini macam mana? Oh, itu. Direct ke? Complicated ke? Direct lah, kuat direct lah ni. Okay, itu saja. Teruskan berjuang. Terima kasih. Terima kasih.